huruf sod. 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 Sod baris atas bunyinya so. Sod baris bawah bunyinya si. Sod baris depan bunyinya su. So, si, su. Huruf sod apabila berada di awal perkataan. Huruf sod apabila berada di tengah-tengah perkataan. Huruf sod apabila berada di akhir perkataan. Sabahun. Sabahun. Siratun. Siratun. Suhunun. Suhunun. Sabunun. Sabunun. Siniyatun. Siniyatun. Suratun. Suratun. Fauslun. Fauslun. Ausfaru. Ausfaru. Misbahun. Misbahun. Miqassun. Miqassun. Qamisun. Qamisun.